Sassy Bobby. That's a donuts. And a chance for him on the flank. Surely. Ooh. Bobby G ball. Just thought they had attacking momentum, but not so. So 1 minute of stoppage time. That's what the officials have said. On, left, on. Go all the way. Do your thing, boy. Do. Ah, tak boleh lah. Hey, the worst of all. Yeah, good. Take it easy in the back. Woo! So, tadi asa tak ada bonus sial aku punya bola. Aku L2 mat tadi. But keeper tu kena main. Keeper tu kena main. Oh, Fulham Stadium. Harap-harap EFF Suzuki Cup Singapore boleh perform lah. Homeground mat. Tak boleh perform, tak tahu siapa nak cakap lah. Rose Sabit, Violet Sablu. Ni semua apa yang OG-nya player main semua? Ke tak? Tak. Ni youngster eh? Tak tahu, I think ada youngster ada. Kyrie Najek. Kyrie too young lah. I think too young. Teams are ready to have a go at each other again. Almost follow the main one under Haris. Apa? Ah tu. Sakai. This looks promising. Pali. Kau tahu kan aku masuk ni. Masuk Waterboy nya industry. Waterboy nya. Sairah. You fucking can. Waterboy industry dah kau benda pula. So, yeah, apa ni Suzuki Cup? Serius lah? Akhirnya, aku stretcher team. Bodoh, dapat $5 kesian adik. Stretcher team eh. Tapi best, tapi okay kan. Bro, apa main-main? Kita tadi dapat call. Dia suruh Razif tadi satu orang jadi stretcher. Excellent use of the ball as they make their way forward. He's given us away. Apa message tu? Actually, dia type 18 and above. Siapa lagi aku nak panggil? Dani je lah. So... Kau kan Dani. Memang tak aje. Han ada, Aziz ada, Haikal ada. Mampus. Tak apa-apa pasal kau boleh kanan pun kau boleh panggil. Mampus. Sakai. Chance to finish. Melek. Hello? Dapat lah. Tolong mak. Gerek si bay. Peter Parkin. Peter Parkin. Ay Parkin. Rasa. Pali-pali. Pali-pali. Aku tali pun tu. I think Korean are the only one to get away with saying nigga. Nigga? Right? Ah. Oh nice. Kan bahasa diorang ada yang word cakap nigga. Tahu. Nigga. Azi? Abi Cina buat Mandarin pun ada kan? Topin. Okay. Mandarin kita pun ada ber? Naga? Naga kalau ni nega. Nega kepala nega. Salah kau biar kasih je gol, kasih je ni tu momentum eh tinggi eh. So lagi marah nanti kalau kita menang. Dia baru nak tendang. Baru nak tendang bola hilang mat. Okey. Lua Lua Narsing. Offside. Ah, well, kasi. Ambil kau dah kasi. Ah, sakit. Ada. Oh, Ref. Sial lah Ref, tak ada apa-apa dari tadi. Aku tackle dia pun tak ada apa-apa lah, tu lah. Dia ni macam. Ooh. Well, that's a big break.
Dia ni yang kena. Oh shit. Aku nak main time tu. Oh, dah dah. Nice one. And that's a straightforward stop. Roll that ass, I'm on a 6 all night. Song Bora, Song Dewi, Anjong Neo. Is this the moment? Danny, ah! And it needed to be. Can they hit on the break? Tak jadi lah side trap. Diorang side aku. Yeah, last one though. Oh, what a save. Oh. Baik, what a double save lah. Danny, open space ni. Alright. Pass. Derek still can't believe that we go in. Yeah, what happened? It's full of busy shit. Well, he likes to run at them. Fire again towards goal. You won like the names. So what a ball lah. That's all nice. It's all you. Good ball lah. Kau bodoh. Lalu saya kat kerja buat babi.